Assalamualaikum semua. Ha, Fika nak tanya anda, anda pernah tak tengok pokok bayam Brazil? Tada, inilah bayam Brazil. Siapa yang tak pernah tengok tu? Ha, boleh tengok. Dia jenis yang macam kerinting-kerinting dan dia macam kecil-kecil macam ni. Okey? Ha, tengok akar dia. Ha, tak guna tanah pun. Okey. Bayam Brazil, banyak khasiat dia. Anda pun boleh Google, boleh search antara dia yang top dia. Dia boleh sebagai anti-cancer. Okay, kita kita boleh buat bayam ni sebagai salad. Okay, macam contoh macam kebanyakan orang-orang barat ni, dia just buat macam salad dan dia orang letakkan dekat tempat makanan macam western tu, dia orang buat macam salad. Okey, dan ada orang buat juga masak tumis air. Okey, dan bayam Brazil tu juga selain dia boleh kuatkan tulang, and then dia boleh sebagai awet muda juga. Dan lepas tu dia boleh khasiat dia yang seterusnya, dia boleh menguatkan tulang dan dia boleh merawat anda punya gusi. Kalau ada sakit gusi ke, boleh makan ni. Dan seterusnya juga dia punya apa lagi, saya lupa. Banyaklah khasiat dia, anda boleh Google. Okey. So, macam mana nak tanam pokok bayam Brazil ni? Okey, anda boleh dapatkan benih kat mana-mana atau boleh PM kami lah kalau nak benih bayam Brazil. Okey. Tengok ni. Ni bekas-bekas macam ni, tengok. Okey, Fika nak tunjukkan macam mana nak buat macam ni. Okey, dan bayam Brazil ni kita nak tanam dia juga boleh guna kaedah keratan batang. Macam ni, dia tak guna benang dan benih. Dia boleh buat macam ni. Okey, senang dia buat dia macam mana? Okey, ini polystyrene tu, beli polystyrene tu, so anda boleh buat tebuk lubang dia. Okey, lepas tu, okey, bakul macam ni. Okey, sebentar Fika ambil gunting. Okey, kita gunting. Okey, ini dia punya line dia. Okey, macam mana nak buat dia? Line dia kita gunting. Okey. Dekat bahagian sini. So, apabila kita gunting ni, dia akan tumbuh lagi. Okey, potong. Ambillah banyak sebab apa kita nak padatkan dia. Okey, kita gunting bahagian sini pula. Nanti dia akan jadi, lebih, pokok tu dia lebih tumbuh dengan sekata. Okey, masuk dekat dalam ni. Okey. Macam ni tak perlu benang pun. Padatkan dia. Oh, basically sebelum tu anda perlu nilah buang yang bawah-bawah dia. Okey. Sebab nanti kalau tak buang bawah-bawah dia, nanti dia akan layu dan busuk nanti. Okay, masuk kat dalam ni, padatkan dia. Okey, buat macam ni. Lepas tu mana polystyrene tadi? Okey. Masuk kat dalam ni. Okey. Alright. Dalam ni lebih kurang ada air di dalam 2 liter. So, kita perlu masukkan baja ni. Jangan lupa baja khas. Okey. Goncang dulu sebelum guna. Satu penutup. Kacau. Tak apa, guna tangan. Baju ni tak membahaya. Okey. Lepas tu tutup ni kejap. Alright. And then, masuk dekat dalam ni. Dekat ambil lah apa, baldi boleh. Anda boleh buat bekas-bekas yang anda nak. So, nanti dalam masa seminggu, dia akan tumbuh akar macam ni. Dia boleh buat kerata batang. Dan ini hasil dalam berapa lama ni? Lebih kurang 2 minggu. 2 minggu dia akan jadi macam ni. Banyak sangat khasiat bayam Brazil ni. Jadi kalau macam anda semua nak ni pun boleh, ni boleh masuk ni. Kalau macam anda nak tanam kan, mudah aje. Banyak khasiat dia. Okey. So, okey. Amat mudah. Alright. Okey, so, nantikan video seterusnya. Saya akan kongsikan pelbagai info-info menarik tentang tanaman hidroponik, tanaman pelbagailah tanaman pertanian moden. Okey, jangan lupa subscribe dan like channel kami. Assalamualaikum. Bye.